Dan salam sejahtera. Okey, terima kasih Kamal untuk handle kelas. Ha, uh, kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima ni Terima <laughs> kasih. Terima kasih. Terima apa Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih hang tiba-tiba pula -tiba nak kelas dua, daripada pukul 2.30 dia tak boleh lah. Tekan-tekan tak mahu lah. Uh, jadi saya nak tunjuk um, uh, apa pun uh, powerpoint ni tak boleh tunjuk. Uh, minta maaf pada Dr. Yuna you know, dan juga kepada um, apa nama rakan-rakan uh, sekalian apa apa nama uh, para pelajar sekalian. Jadi saya teruslah lah eh. ya uh, tak payah muka lah ya segan dah balik semua Jumaat ni Okey uh, apa nama uh, uh, Jadi tajuk yang diberi kepada saya tu adalah berkenaan dengan uh, zaman gelap uh, renaison, uh zaman uh, renaissance dan juga reformasi eh? Okay. Jadi um, uh, saya, saya apa nama hmm, Saya cuba bentangkan sikit saya buka je saya pakai handphone ni tak biasa sangat sebenarnya nak tunjuk uh, apa nama tu. Saya nak tunjuk uh, uh peta. Right. Tapi sekejap ya saya cari kan. Sebab tak ada pula saya boleh bentang dalam ni. Eh. Macam-macam ya. Bila hmm. Macam -macam, ya. screen. skrin ni. Okey Okay. Uh, saya tunjuk Okay. Ya. Okay eh uh, sekejap hmm okey uh, boleh nampak tak peta ni saya tunjuk je dekat pada handphone saya eh. banyak banyak eh uh, nampak eh Peta ni ah ha. uh, okey saya tunjuk daripada ni bukan handphone eh ah uh, okey sekarang ni pada saya dah bincang uh, uh, apa nama tu uh, minggu pertama sebelum ni ah uh, uh, berkenaan dengan tamadun Eh, tamadun, uh, dunia. Okay. tamadun dunia okey tamadun dunia jadi pada hari ini kita akan pergi kepada uh, tamad, apa nama sejarah Eropah dan bagaimana ianya memberi kesan kepada Asia Tenggara melalui proses penjajahan penjelajahan dan juga penjajahan uh, The age of uh, exploration and colonization eh. tamadun penjelajahan dan juga penjajahan tapi sebenarnya untuk pengetahuan saya selaju sikit eh. Untuk pengetahuan uh, sebenarnya ini panjang sebenarnya eh. Daripada zaman gelap. Zaman gelap itu bermula pada abad kelima. Dan uh, uh bermulanya zaman penjelajahan dan penjajahan itu pada abad ke-16. Uh, dan di Asia Tenggara ni pada abad ke-16. Jadi seribu tahun. Baru nak mula zaman penjelajahan tu dah seratus tahun lagi. Uh, nak memasuki Asia Tenggara pun uh, panjang eh. Uh, jadi saya ringkaskan lah, saya ringkaskan. Ya, jadi kita faham daripada itu ya. Jadi untuk pengetahuan semua, uh, saya dah beritahu sebelum ni di Eropah, di Eropah, peta Eropah ni nampak eh, peta Eropah ni, Eropah. Uh, sebelum ini, uh, ada tatu uh, Eropah ni, uh, apa nama, dikuat apa, nak laju punya bahasa ni, <laughs> payah sikit nak lah cakap eh. Nah, apa nama, Aa, berakhirnya Tamadun Rom ingat, ingat tak? saya beritahu Tamadun Rom ni dekat Itali ni, ada dekat, nampak tak Itali, aa, Ini peta lama aa, Itali ni aa, di, di bawah Holy Roman Empire ni aa, itu dia panggil Rom Rom ni dia menguasai seluruh Eropah Barat, termasuklah di kawasan belah kanan, cuba tengok aa, Byzantine aa, Bulgaria, Serbia ni semua di bawah Empire Rom, sehinggalah di kawasan Barat, cuba tengok di bahagian kiri tu di kawasan barat Portugal oh. uh, dan juga Castilla itu adalah Sepanyol Okey, uh, ini dipanggil sebagai sebenarnya semua kawasan ni dipanggil semenanjung Iberia Okey, semua dikuasai oleh Rom tapi saya dah beritahu uh, mungkin saya beritahu tak beritahu, beritahu saya pun lupa eh. Uh, teman Rom, Rom ni tumbang pada abad kelima uh, abad kelima tu lebih kurang pada tahun 476 okay tamadun Rome yang berpusat di Rome. Ha di Rome pak di tengah-tengah tu ada apa tu di bawah Holy Roman Empire tu. Ada ha, saya betul nak ada ha, nampak ni dia ha, dipanggil Rome. Nah ni Rome. Okey. Ah ha, jadi Rome ni tumbang. Ah ha, Rome ni adalah ibu kota tamadun Rome. Pada tahun 476 sebab tumbang tam tamadun Rome ni tumbang disebabkan oleh serangan orang-orang barbarian eh, serangan orang barbarian sebab memang biasalah kalau kita lihat mana-mana tamadun dekat dunia ni dia kuat dia menjajah wilayah-wilayah uh, lain tapi kena ingat bila dia menjajah wilayah-wilayah lain satu hari nanti dia akan kena jajah juga ha, jadi ini yang berlaku kepada Rom eh, ini yang berlaku kepada Rom Rom ini dia banyak menguasai dia sampai ke England England nampak England eh England saya tunjuk England eh ha, England hmm? ha, England sampai ke England dia kuasai Ha, sampai di kawasan satu kawasan di utara tu namanya tempat dia york. Okey, Tapi um, ada satu ketika ha, tempoh dia tamat. Eh, tempoh dia tamat. Dia telah lupa mewah, ha, berbelanja. Memang begitulah. Sejarah ni memang begitulah. Manusia ni begitu juga kan. Sama je. Ha, bila dia dah mewah, dia lupa diri. Ha, tamadun ni pun begitu juga. Rome ni dia tumbang. Begitu disebabkan oleh... Uh, kealpaan dia sendiri eh, Hilang dia punya semangat kreativiti dia Rome ni pula, kena faham tamadu Rome ni Dia mewakili seluruh Eropah eh, Eropah, timur dan barat Okey, uh, dan berpusat di Rome ni tumbang Diserang oleh orang-orang barbar yang ada banyak Bukan satu orang, bukan satu bangsa, bukan dua bangsa Ada lima bangsa pada waktu itu Ada orang-orang Visegod, orang-orang Ostrogoth orang-orang Vandal uh, Sebab tamadu Rome ni dia banyak musuh Mengapa banyak musuh? Sebab dia empire. Bila empire kita kena faham bahawa dia banyak menyerang Tempat-tempat lain untuk menyebarkan wilayah dia Bila nama empire ni memang masalah Sebab kat dunia ni tak ada empire yang boleh kekal hmm? Tak ada empire yang kekal Tak ada Kerana bila dia meluahkan kuasa dia Siap dia Sebab dia telah mencipta musuh dia tersendiri Musuh wilayah yang dia jajah Jadi ni Kalau dunia pada hari ni pun kita nampak Begitulah Ha, kalau seperti kuasa besar seperti Amerika Syarikat ah ha, itulah masalah Amerika ni dia dah jadi empire. ha kita nampak kan? banyak banyak negara tak suka Amerika ni sebab apa sebab dia ha, pun cuba untuk menguasai wilayah tertentu untuk mendapatkan hasil ha, hasil ha, muka bumi tersebut ha jadi sama dengan, dengan Rom ni eh? tak su tak dis disukai Jadi, tapi Rom ini dia tamadun ha, faham dia lah yang ha, memegang kunci tamadun Eropah ni pusat segala tamadun, eh, tempat pendidikan, tempat ilmuan, para sarjana, semua di Rom. Tapi bila Rom ini telah tumbang, kota Itali tu, di, di kota Rom tu, di Itali tadi saya tunjuk ni, ya, Rom ni nampak eh, bila tumbang, aa, maka aa, apa yang berlaku? Aa, di Eropah bermulalah apa dipanggil sebagai zaman gelap, aa, dark ages. Ataupun dalam istilah dipanggil juga sebagai zaman medieval. Nah dari istilah lain tu medieval tu membawa, membawa masuk zaman pertengahan. Ha, Okey, faham eh? Saya terus lagi eh. Dengar aje dah eh. zaman pertengahan. Ha, jadi di Eropah ni sebenarnya zaman tamadun Rom dan tamadun Greek tu saya dah jelaskan sebelum ni dipanggil sebagai tamadun zaman klasik. Ha. Tapi Eropah ni dibahagikan sejarah dia kepada tiga. Eh, satu adalah zaman klasik iaitu zaman tamadun Greek dan Rom Ha, bila Rome, Greek dan Rome ni habis, Eropah ni memakai satu memasuki fasa yang berbeza pula. Ha, itu dipanggil sebagai zaman pertengahan. Ha, zaman pertengahan ni dipanggil juga dikenali juga sebagai zaman gelap. Ha, ni peta zaman gelap ni. Ha, ni peta dia. Ni tahun 1950. Ha, zaman gelap ini kerana apa zaman gelap? Kerana uh, kemunduran yang berlaku kepada orang, orang Eropah. Macam mana boleh mundur sedangkan mereka ni hebat. Tamada -tama Rome ni kan hebat. Hmm? Taman Dorong ni adanya Colosseum Kan saya ada tunjuk gambar-gambar sebelum ni kan Eh mungkin ada kota mungkin saya, saya, saya terlupa ya. eh, Ada adanya, ada bangunan yang tu rapi Lengkap eh, kota Rom itu lebih kurang satu juta penduduk ni eh, Lebih satu juta ha, Tapi mengapa tiba-tiba Eropah ni Bila Rom tumbang Eropah ni tiba-tiba mengalami zaman gelap ha, kerana, uh, Kerana Rome Rom itu telah dikuasai oleh orang-orang barbarian jadi orang-orang barbaria ni telah memusnahkan tamadun itu. Hmm? orang barbaria ni ataupun dipanggil orang-orang gasa, orang, -orang Gaza, bahasa Arab dia panggil barbar samalah maknanya barbaros daripada perkataan Latin. Uh, barbarian, hmm, gasa orang kita panggil gasa ni hmm? maknanya mereka ni orang tak bertamadun Ostrogoth, Visigoth, Vandal ni semua orang tak bertamadun hmm? mereka menyerang. Kenapa mereka menyerang Rom? Sebab wilayah mereka dirampas oleh Rom. Jadi mereka memang marah dan mereka berendam. Akhirnya Rom tak boleh nak nak lawan orang-orang ni dan mereka dikalahkan. Masalahnya kunci tamadun itu adalah di Rom. Jadi bila Rom ini uh, diserang dan dimusnahkan, jadi Eropah ni dia terputus uh, dengan tamadun Rom tadi. Okay? dia terputus dengan kunci tamadun dia. Uh, jadi itu jadi satu uh, masalah kepada Uh, apa nama dengan eh, Eropah. Dan Eropah ni memasuki fasa zaman apa dipanggil zaman gelap. Ha? Uh, zaman gelap. Ini betul yang lebih terperinci eh. ni lebih ter... Zaman gelap. Uh, zaman gelap tu maknanya zaman yang mereka ni memang mundur. Memang mundur. Macam mana dia boleh daripada tamadun yang progres ya, yeah, yang boleh ke hadapan, dia boleh berundur ke belakang. Dia boleh regress. Ya, yeah, dia boleh ke belakang. Uh, dia banyak sebab lah. Sebab dia, dia terputus Kontak uh, konteks hubungan tamadun dia. Hmm? sebab kunci ni adalah di Rom. Uh, sebab di sekeliling tu memang tak tahu apa pun tamadun Rom ni. Macam kita juga kalau kita istilah kalau kita nak faham. Uh, kita lihat kepada kita pada hari ni. Eh, negara kita kan. Kalau kita nampak dunia ni teknologi ni kebanyakannya semua datang daripada barat. Sebenarnya itulah hakikat yang kita kena terima. Hmm? Baik enjin kapal terbang ke, baik kapal terbang ke, baik helikopter ke, baik kereta ke, semua datang daripada barat. Malah kadang kita guna pakai pun laptop ni semua, online ni, semua datang daripada barat. Bayangkan kalau barat ini hancur. Kita ni sebenarnya, Malaysia ni contohnya, kita ni pengguna je. Hmm kita tak tahu pun apa sebenarnya teknologi sebab bukan kita yang create, bukan kita yang invent teknologi ni tapi barat yang invent teknologi ni. Ha, cuma China lah, China pada hari ni mereka tiru je benda-benda tu. Tapi kita kita terima hakikatnya so memang realitinya pada hari ni semua datang daripada barat. Ha, jadi semua teknologi datang daripada kan kalau contoh Microsoft benda kita dapat bercakap ni kalau tak ada Bill Gates memang tak ada lah kita dapat bercakap dalam kelas-kelas ni musim pandemik ni tapi sebab ada Bill Gates dan ada rumah rakan-rakan adanya macam-macam lah toko-toko apa nama Mark Zuckerberg dan sebagainya. Dan mereka ni lah yang menyebabkan kita dapat berkomunikasi pada hari ni. itulah realitinya. Bayangkan kalau barat itu runtuh. Ha. Habis semua dengan teknologi satelit ni kita semua tak tahu pun. Hmm. Kita tak boleh buat pun. Kita bukan mencipta, kita mengguna saja. Jadi benda yang sama berlaku kepada kepada Rome pada waktu itu. Sebab dia tidak ada uh, di sekiling Rom tu orang barbarian yang tinggal di Rom tu mereka memang tahu uh, apa itu teknologi apa itu ketamadunan mereka hanya di bawah tamadun Rom Bila Rom tumbang jadi apa yang berlaku hancurnya Rom hancurlah juga kepada uh, seluruh Eropah jadi Eropah ni daripada hebat ni tamadun dia dia tiba-tiba berundur dan tiba-tiba jadi bodoh. Ha, itu dia panggil zaman gelap. Kalau orang Arab panggil zaman jahiliah. Benda yang sama je. Mana-mana tempat dekat dunia ni. Ha, sama je. Kalau di Eropah tu gelap. Arab, jahiliah. Cina pun ada juga zaman gelap ni. Hmm? India pun ada juga zaman gelap ni. Semua <laughs> banyak tempat dia zaman gelap ni. Memang begitulah sejarah ni. Cuma begitulah bila Eropah berada dalam zaman gelap. Di bahagian timur, mereka berada dalam zaman uh, enlightenment, cerah eh? uh, Di dunia Arab, pada waktu Eropah gelap Arab ni zaman cahaya Memang zaman hebat, zaman Tamadun Umayahnya Zaman Tamadun Abbasiyah, memang hebat sehebat-hebatnya uh, Tapi itulah sejarah ni, dia bergilir-gilir uh, Dan kita ingat tak semestinya dia kekal lama Okay? Saya hmm. cakap tajunya sorang seorang ni eh. Okey, jadi uh, nampak macam tu ya Jadi Eropah ni mengalami zaman uh, gelap uh, Sebelum tu saya nak uh, apa pun, ada nak tanya apa-apa tak? Ha, hmm, sebab ni saya baby lah je ni kena ada tanya, -tanya juga nanti tak faham. Ada salah nak tanya? Hmm? Hmm, sebab dia laju kan. Ha, ada apa-apa soalan tak? Tak ada kan? Eh? Klik. Ha, ada. Ha, boleh. Ha? Tak ada boleh. Hmm. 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 Hmm, betul. Hmm, betul lah. Hmm. Ya, yeah, mungkin lah. Hmm, itu satu soalan yang sangat bagus sebenarnya. Hmm. Tapi kena ingat lah memang kalau perang dunia ketiga ni, dunia ni dah tak ada sebenarnya. <laughs> bukan, <laughs> bukan mundur lagi, dunia ni dah tak ada. Kalau perang dunia ketiga berlaku, pasti mereka menggunakan Mengguna senjata nuklear. Uh, senjata nuklear ni dia bukan taraf bom atom. Hmm? Dia boleh menghancurkan uh, dunia. Memang pasti ya. Ha. Okey. Uh, jadi saya guna sebab sekarang ni pun panggil tamadun dunia kalau zaman sekarang kalau perang tu berlaku memang kiamat lah jawabnya. the judgment day lah. Ha. The end of the day. Eh. Ha. Tamat lah dunia ni. Itulah hakikat ni. Dan kalau tak tamat pun dunia, tak hancur pun dunia ni kita akan balik-balik kepada ni lah. sebabnya memang dunia ni China dan Amerika. China ni dia bukan kalau pemahaman saya China ni dia bukan seperti Amerika. Amerika ni orangnya dia kreatif sebab dia mementingkan kebebasan. Jadi ke kebebasan dalam pendidikan dan sebagainya dia memang inspire, memberi inspirasi, inspirasi kepada kreativiti dan juga inovasi. China dia tidak ada kebebasan. Jadi bila tak ada kebebasan dia tak kreatif bangsa dia. Jadi tak bila tak kreatif Cina ni dia bangsa yang cukup rajin. Dia tak bebas tapi dia menurut kata. Dia buat aja Dia, dia terus buat. Jadi Cina, bangsa Cina ni dia boleh copy. Ha, dia tak boleh. Cina tak mampu untuk mencipta benda baru. Tapi Cina mampu untuk meniru. Ha, meniru. Dan menghasilkannya dengan lebih murah. Ha, kita tengoklah pada dunia hari ni. Semua benda datang daripada handphone contohnya Memang bukan datang daripada China memang kita tahu pun handphone ni Yang pastinya barat yang mencipta handphone ni Tapi kita lihat yang, mengu yang menguasai dunia ni pada hari ni China Begitu juga ke engine kereta kan Engine kereta daripada Ford, Henry Ford daripada US Tapi kalau kita lihat hari ni nampak di negara kita Gili dah masuk hmm. Ha, jadi nampak daripada China ni lebih murah produk ni. Segala-gala kita nampak laptop semua bukan daripada China asalnya. Tapi kita nampak pada hari ni semua dia buat daripada China. Ha, sebab China dia memang tiru je. <laughs> KFC pun jadi KFG. Jadi <laughs> dia tiru. Adidas jadi apa ni? Adidasi. Saya pun dah tengok satu baju. Waktu saya di Beijing tu saya pun nak beli baju. Uh, beli baju apa nama. Saya tengok uh, ni dah confirm dah baju tu baju Puma. Tapi bila bawa balik rumah, bila buka betul-betul lah. Puma rupanya bukan Puma. Tak guna betul dia kata. Tapi <tessiro> berlaku lah eh. ada uh, contoh je lah. Boleh-boleh uh, yang mengarut dia ni. Uh, jadi itu eh. Nampak eh. Hmm, itu dia punya contoh lah. Okay. Jadi Eropah ni uh, dia punya apa nama zaman uh, gelap ni. Ha, dia memasuki era zaman gelap. Ha, seribu tahun tau. eh, untuk pengakuan untuk perhatian semua seribu tahun uh, Eropah ini memasuki era uh, zaman uh, gelap selama seribu tahun. Ha, lama tu daripada abad kelima Sehinggalah pada abad ke lima uh, belas. Eh, daripada abad kelima. Sehinggalah pada abad kelima Eropah ni berada dalam zaman gelap hmm. Memang gelap Sama seperti kita dengar orang uh, Kalau kamu pernah belajar kan Dulu sejarah Islam ke kamu pernah belajar kan Sejarah Islam kamu tahu Orang oh, Arab Orang eh, Arab ni zaman jahiliah Bodohnya orang Arab ni ha, kita kata kata kan Sampai kan Orang oh, Arab ni Macam mana dia boleh sembah kurma Kurma tu dia simpan dalam poket. <coughs> dia sembah kurma tu ha, Buah kurma kan bila dia lapar, dia makan dia kurma tu. ai macam mana dia boleh semakan Tuhan dia? Ah, nampak dia punya jahil dia punya tu. Otak dia tu punya lah. Tak ada ilmu. Inilah yang berlaku sama juga kepada Eropah pada waktu itu. Eh, Eropah ni memasuki zaman gelap di negara Perancis, negara England, negara Jerman. Uh, semuanya dalam kemunduran yang sangat-sangat uh, kronik. Lah. Uh, okay. Cuma siapa yang inspire? Eropah ni kan zaman gelap. Tapi, saya minta maaf ya. Saya terus ya. Kalau betul saya kalau dengan pelajar saya masa tunjuk punya ha, sini. laptop pun tak boleh buka nampak ha? Tak boleh tekan ha? um, Siapa yang inspire ni, ya, ge Zaman gelap ni Eropah kembali balik kepada zaman cahaya mereka ha, Mereka sebenarnya zaman kegelapan Eropah ni Sebenarnya mereka Diinspirasikan oleh satu zaman, Satu uh, tempat Di sini uh, Cuba tengok uh, Belah kiri uh, Warna hijau uh, Kuat tu bahagian kiri tu Ada perkataan Al-Mohad uh, Ni sebenarnya Yang lebih lewat Peta ni. ni Peta ni lebih lewat Peta ni abad ke-13 Pada tahun 1200 uh, Sebenarnya Untuk pengetahuan Kamu semua uh, Yang hijau Al-Mohad ni Dia seluruh Aragon Castilla Portugal Leon ni Haa uh, Uh, dipa uh, dipanggil kawasan tu dipanggil sebagai Andalusia. Uh, Andalusia. Okey, Andalusia. Uh, jadi Andalusia inilah yang memberi inspirasi ke kepada Pah ni kembali balik uh, kepada uh, apa nama? Uh, uh, zaman kegemilangan dia. Eh? Uh, itu dipanggil Andalusia. Saya tak boleh nak terang nama kalau saya dengan saya dia memang akan terang kan. Ha, tapi bagaimana Eropah ni dia kembali balik Salah satunya daripada uh, Andalusia Ada sini, Sepanyol ni Sepanyol ni untuk pengetahuan semua Diperintah oleh Tamadun Islam Pada peringkat awal diperintah oleh kerajaan Umayyah. Selepas tu diperintah oleh kerajaan Khalifah Selepas tu lah diperintah oleh Al-Mu'ahidun Al-Murabitun uh, Dan juga Taifa, taifah pun nama dia panggil uh, Granada ha, Di Sepanyol ni Sepanyol dan Portugal ni dahulu Okay ha, Memang kita tak pernah dengar Mungkin sebab dalam sejarah ni Dia tak beritahu pada kita Hmm Ha, tapi untuk pengetahuan kamu, tamadun Islam berada di sini selama 800 tahun. Ha, selama 800 uh, tahun. Okay. Walaupun uh, Perancis, Jerman, uh, Holy Roman Empire, Jerman ni semua ni, Kingdom of Germany ni, Kingdom of Italy semua ni. Mereka dalam zaman gelap tapi ada sebahagian daripada mereka yang pergi belajar di Cordova. Ha, mereka menuntut ilmu. Ha, jadi Spanyol tu ada ramai tokoh-tokoh hebat pada waktu itu. Contoh seperti Ibn Khaldun, Uh, contoh seperti, benda uh, Ibn Khaldun juga adalah contoh daripada Sepanyol eh, yang juga pergi ke Morocco, pakar daripada Sosiologi contoh seperti Ibn Rushd, Averroes dia panggil eh, uh, hebat dalam bidang perubatan dan falsafah contoh seperti um, Al-Rajali, Markali eh, uh, dia juga seorang pakar perubatan Maimonides seorang ahli Yahudi eh, Maimonides seorang Yahudi ahli falsafah yang juga berada di Cordoba jadi memang banyak tokoh-tokoh uh, hebat di sini yang memberi inspirasi kepada uh, lahirnya uh, Eropah. Apa yang dipanggil Eropah, dipanggil Renaissance. Uh, pada abad ke-15, uh, pada abad ke-15 lebih kurang, abad uh, ke-15 lah, dia panggil Renaissance. Renaissance. Iaitu Eropah, dia cuba kembali balik. Uh, kembali balik seperti zaman tamadun Greek. Itu dia panggil istilah Renaissance. Renaissance ni maksudnya kelahiran semula, kebangkitan semula dipanggil. Selama seribu tahun Eropah pada zaman gelap, mereka berperang, bergaduh, apa benda pun tak, tak dapat. Apa benda pun tak dapat Eropah ni hmm? pada waktu itu. Seribu tahun tau. Bukan seratus tahun kegelapan ni melanda Eropah ni. Seribu tahun. Hmm. Bukan senang-senang Oh. Hmm? Kita yang hidup seribu tahun tak lalu lah. Sepuluh. Ya, dua 20 tahun hidup pun tak tahan kalau berada dalam zaman gelap Ini kan pula bila kita berbicara seribu tahun ha, Tapi itu yang melanda kepada Eropah pada waktu itu Hmm, di zaman dipanggil zaman feudal. Eh? Ah, tapi bila Renaissance ni, Renaissance ni adalah satu idea kembalinya bulu ke Eropah ni. Eh, idea tu untuk mengapa kita ni eh, Renaissance ni kita perlu bangkit balik eh? Satu idea Tapi dia memerlukan pengorbanan sebenarnya Pengorbanan ramai orang-orang Eropah dibunuh eh? Untuk Renaissance ni Dan satu lagi zaman dipanggil zaman reformasi Reformation Renaissance dan Reformation ni ada dua benda. Renaissance ni idea untuk membebaskan kebangkitan ni, salah satunya untuk membebaskan daripada cengkaman raja. Eh, kalau kita tengok ni semua ni kawasan-kawasan ni, ini peta yang lebih apa ada lebih lebih terperinci. semua kawasan-kawasan ni sebenarnya diperintah oleh raja-raja yang cukup banyak. Ah, Allah. Tahu 2005 ni peta buat. Ya, peta ni diperintah dek oleh raja-raja. Sebenarnya ada banyak raja raja kecil sebenarnya. Ha? Jadi mereka ni yang mengongkong kehidupan masyarakat pada waktu zaman gelap. Sebab raja-raja ni dia tak nak kan golongan orang-orang bawah ni pandai. Jadi sebab orang bawah ni dengan sendirinya dia bodoh sebab dia tak inspire untuk kepandaian mereka pandai. Kalau mereka pandai nanti mereka akan membangkit mentah raja. Jadi di sini lah puncanya yang lahir apa dipanggil sistem feudal di Eropah. Ha, sistem feudal tu yang memerangkap Eropah. Ha, bila raja memberi kongkongan dan ada lagi satu institusi Dia panggil institusi gereja Gereja juga dia ada satu Peranan dia kepada masyarakat Pah Pada waktu itu Dia mengongkong juga Dia bekerjasama dengan raja hmm? Jadi di sini lahir Dia panggil reformasi Reformasi ni adalah tujuan untuk Meriform Kembali institusi gereja itu hmm? Jadi tak, tak secara tak langsung Telah lahir satu Aliran baru dalam Kristian uh, ini Dia panggil sebagai Protestan uh, Protestan uh, ni banyak Hmm, sebab mereka mahu interpretasi semula. Mereka tak mahu gereja yang in interpret tapi semua orang boleh interpret Bible tu. tu, tu, tu. Ha? ha, jadi inilah cara tak langsung telah melahirkan apa dia panggil sebagai uh, reforma zaman reformasi uh, dan juga uh, zaman renaissance. Ha, zaman renaissance. Ha, jadi sebelum tu uh, uh, apa, apa, nama? Apa, dah, siapa, siapa nak uh, tanya dulu? Hmm? Ha. Tanya Kalau apa-apa nak tanya Boleh tanya hmm. Sebab saya laju je ni Saya bercakap ni hmm. Ada yang nak tanya tak? Nasib betul lah kamu Saya dah dah ready lah namanya ada, ada slide dah ada lah uh, Saya tak boleh present Saya punya apa, apa nama Laptop ni Ni shutting down lagi laptop saya Tak tahu hari ni pula ni Dia buat hal kita boleh baru nampak buat raya hmm. Tak maaf banyak lah Ada salah salah Hmm, daripada tu era tu dia panggil tu zaman uh, reform uh, zaman renaissance zaman gelap selama 1000 tahun dan kebangkitan pula abad, ke-15 lebih kurang tahun 1450 itu dia panggil zaman renaissance dan selepas itu pada awal abad ke-16 iaitu lebih kurang tahun 1910 1900 eh, 1530 40 pelaku dipanggil zaman reformasi eh, zaman reformation uh, tu tiga zaman tu eh, tiga dia punya tu ha uh, cuma uh, apa nama berbeza-bezalah uh, Eropah pada waktu itu zaman gelap uh, eh ataupun dipanggil zaman medieval ha uh, ingat tu zaman pertengahan macam-macam benda -macam zaman pertengahan ni macam-macam yang berlaku dalam banyak berlaku peperangan, banyak berlaku konflik, so, mereka bergaduh-gaduh bergaduh-gaduh. Masalah utama Eropah ni, dia ada masalah lain sebenarnya. Hmm? Yang uh, kita kena faham sebab Eropah ni hakikatnya saya tunjuk dia ya, eh. Ya. Hakikatnya Eropah sebenarnya uh, uh, Eropah itu kecil. Ha, ah, itu yang kita kena faham. Jangan sekali kita keliru. Kadang-kadang kita buka peta Eropah ni Uh, peta dia seolah-olah peta Eropah tu besar Sebenarnya peta dunia ni Kalau kita buka bahagian Eropah Macam besar Tapi sebenarnya Eropah ni adalah satu wilayah yang sungguh kecil uh, Satu benua yang sungguh kecil Tetapi penduduk uh, Saya buka peta Eropah sekejap, eh Tetapi penduduk Eropah ni Sungguh ramai Ha, itu masalah Eropah ni. Hmm ramai sangat. Hmm jadi inilah uh, yang, menjadi, uh, ha? yang menjadi masalahnya. Kan? Ini menjadi masalah. Hmm okey saya dah buka. eh. Hmm okey saya tunjuk. Jadi bila apa berlaku? Ha, bila penduduk ramai, bila lahir kecil apa yang akan berlaku? Kau mahu rasa apa yang berlaku? Hmm? hmm? Apa yang akan berlaku? Ha, nampak ya betul ni? Hmm. Ha, ni nampak. Ha, sedangkan Afrika ni kamu tengok besar. Tapi Afrika ni penduduk dia sikit. Ha, Amerika Selatan. Besar sebesar-besarnya. Jauh besar daripada Eropah. Tujuh kali ganda lagi besar daripada Eropah. Afrika ni sama juga. Asia ni. Sebenarnya Asia ni lagi besar tau. Ini salah peta ni tengok nampak tak betul dia punya ni. Hmm? Asia benua yang terbesar sekali di dunia. Okey, belah-belah kanan ni. Hmm? Ha, tapi penduduk dia lebih kecil lebih eh, lah, besar besarlah penduduk Asia ni tapi Eropah ni benua dia kecil. Ha ni benua Eropah nampak eh kan? atas nampak tengok dekat Arctic Ocean dekat bawah tu ada Sweden, Finland, France, Spain tu benua Eropah. Sebenarnya dia kecil. Sebenarnya kalau ikut peta yang sebenar lagi dia kecil lagi sebenarnya. Hmm? ha kecil lagi. England ni, England ni sebenarnya Kalau kamu nampak England, ini England eh England, cuba nampak England ha, Ni UK ni, ni England ni England ni sebenarnya lebih kecil daripada negara Semenanjung Malaysia ha, eh. England ni lebih kecil daripada Semenanjung Malaysia Tapi produk dia, oh berganda daripada negara kita hmm, Semenanjung ni, kita juga seluruh Eropah ni nampak kecil Eropah ni ada lebih kurang, menghampiri lebih kurang uh, Menghampiri 50 buah negara dekat Eropah ni Ada dekat kawasan ni, nampak tak kecil ni ada lebih kurang 50 buah negara. Ini yang besar-besar yang titik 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 dekat kawasan Switzerland, dekat Itali, semua ni San Monaco, apa apa ni. Ah, Monaco, San Marino semua ni memang kamu tak nampak dekat sini. Hmm memang uh, kecil. Uh, memang banyak uh, tanah dia kecil. Uh, jadi apa yang kamu rasa bila begini? Apa masalah dekat Eropah ni sebenarnya? Uh, apa masalah dia? Bila penduduk dia ramai Tanah dia kecil Apa, apa, apa nama Penduduk dia ramai uh, uh, Apa nama uh, Kawasan dia kecil Sempit Apa yang masalah Apa yang akan berlaku uh, Kamu gagak apa hmm? Apa Kepadatan penduduk ha, Yelah bila Penduduk dia padat Bila penduduk dia padat Tanah tak cukup Apa yang akan berlaku hmm. Apa Hmm? Perebutan hmm. tempat tinggal lah. Eh? Uh, Perebutan tempat tinggal tu membawa kepada apa? Hmm, pergaduhan. <laughs> ha sudut khusnah dalam tu memanglah. Tapi yang lebih tepatnya pergaduhan ataupun konflik. Hmm, konflik lah. Kita perlukan apa nama wilayah sebab kita raja kita perlukan wilayah tapi kita tak ada wilayah, tak cukup wilayah kita tak luas. Perlukan kita ramai. Jadi apa yang berlaku pada Eropah selama seribu tahun pada zaman gelap atau pada zaman pertengahan itu? Berlakulah konflik, berlakulah peperangan. Dan peperangan dia memang cukup banyaklah. Beribu-ribu peperangan dia. Hmm? The battle of, ni apa ni? Battle of all Battle lah semua ni kat Eropah ni. Eh? Dia penuhi dengan konflik dan peperangan. Pertempuran. pertempuran eh? Dan untuk pengetahuan semua, ah, saya terangkan ni realiti dia. Eh? Pertempuran kita kena terima hakikat di Eropah ni. Pertempuran paling lama yang berlaku dekat dunia ni berlaku di Eropah. Nama dia adalah Perang Salib. Ha, Eropah punya pasal. Hmm? Ha, perang Salib ni dicipta oleh orang Eropah. Ha? Yeah? Crusade War. Perang ini berlaku 200 tahun. Hmm? Mereka memasuki Konstantinopel dan masuk kepada Jerusalem. 200 tahun perang ini berlaku. Ha, Eropah ni pada abad ke-12 Pada abad ke-13 Perang yang paling Panjang nombor 2 dekat dunia pun Berlaku di Eropah juga Nama dia Perang 100 Tahun Perang di antara England dan Perancis Untuk mendapatkan tanah Di apa nama Di utara Perancis Perang ni berlaku 100 tahun Dalam perang ni Cukup banyak pertempuran ha, Di antara Perancis dan England Perang nombor dua, paling lama dia. nombor tiga, lama Eropah juga di, di, di dunia ni, di Eropah juga namanya Perang 80 Tahun Perang 80 Tahun ni berlaku di Jerman, di Perancis hmm? Perang yang nombor yang seterusnya pun Perang Eropah, Perang 60 Tahun hmm? Di uh, tengah Eropah Perang yang seterusnya berlaku juga di Eropah kat Perang 30 tahun. Semua yang lama-lama ni, semua berlaku di Eropah Dan untuk pengetahuan kamu perang yang paling dahsyat dekat dunia ni? Perang apa? Ha, saya nak tanya kamu. Perang apa yang paling dahsyat dekat dunia ni? Hmm? Punyalah ramai orang mati. Hmm? anggaran dia 40 juta orang. Ada ahli sejarah kata 60 juta orang mati dalam perang. Tiga tahun je perang ni berlaku. Tapi dia punya kesan. Maui. Ha? Di mana? Perang apa nama hmm? dah? Perang apa? Hmm. Eropah juga ni. Perang apa? Perang. perang, dunia. Ha, perang dunia kedua. Second World War. Hmm? Perang dunia kedua ni ada jarak kata 40 juta orang mati. Ha. Hmm. Tapi perang nombor dua dekat dunia ni paling dahsyat Eropah juga. Dipanggil sebagai perang dunia pertama. Asalnya namanya The Great War perang dunia pertama ni. Tapi disebabkan perang dunia kedua tu lebih dahsyat dia tak panggil lagi The Great War. Dia panggil The First World War. Ha? Sebab The Second World War tu lagi teruk lagi. Uh, Jadi Eropah ni memang banyak perang. Sebenarnya Eropah ni memang, mereka ni memang cipta banyak uh, banyak masalah dekat dunia ni. <laughs> banyak masalah. Ni dajal. Dajal yang sebenar benar dajal. <laughs> tapi mereka kata kita yang dajal. Tapi dia yang dajal. <laughs> Itu yang tak guna. Orang oh, putih ni. Tapi kalau kita faham sejarah, kita tahulah sebenarnya yang mula-mula masalah ni memang negara-negara ni -negara memang buat masalah betul. Hmm? Ada dunia pada hari ni. Okay. Dan punca ni salah satu adalah kerana tanah. Ah, ha, kerana tanah. Nak mendapatkan tanah. Jerman nak meluahkan empire dia. Nak meluahkan tanah dia. Hmm? Ha. Jadi apa yang berlaku di Eropah ni bila tak cukup tanah? Bila di negara sendiri tak cukup tanah, mereka dah puas dah bergaduh sama sendiri. Apa yang berlaku kamu rasa? Hmm? Kamu rasa apa yang berlaku? Uh, wilayah sendiri tempat Eropah tu dah tak boleh nak perang lah. Dah jemu perang lah. Ay, perang je ni. Eh? Nak merebutkan tanah. Mana cukup? Tak boleh. Sebab memang, uh, population itu memang bertambah. Kata Thomas Melter. Hmm? Macam mana nak buat ni? Ha. Uh, apa pandangan kamu? Hmm? Nak buat macam mana? Apa akan berlaku? Seterusnya. Tadi kata pergaduhan, konflik. Ni akan berlaku seterusnya apa pula? Ha. Eh? Antara orang. Ah, berlakulah zaman penjajahan. Ha, itu yang kena faham ni. Eh? Berlakulah zaman penjajahan sebab dah tak boleh dah. Dah tepu dah. Kalau bergaduh sama sendiri pun dah tak guna juga. Ha? Ha, sebab apa nama tu? Ha, apa nama? Tu? Ha, tanah tu memang tak cukup. Hmm jadi di situlah bermulanya zaman penjajahan. Tapi sebelum itu mereka menjelajah dahulu, ha, the explore then they conquer, hmm? uh, they colonize uh, that particular area lah. Apa nama tempat-tempat-tempat yang, ter yang di, dijumpai itu. Hmm? Uh, daripada yang mula-mula sekali yang uh, yang explore, yang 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 menjajah tu, itulah negara ni. Ini ni negara ni. Eh? Uh, dua negara ni. Negara Spain dan negara Portugal. Ah, ha, ha, eh? ah, inilah dua sekarang ni. Pada abad pada awal abad ke uh, 16 tapi pada hujung abad 15 dah start dah hmm? tahun um, 1498 eh uh, dah start ha ulah dah portugal dan spain kalau tidak untuk pengetahuan kamu portugal dan spain ni dia bergaduh sama dia tau dalam spain ni sebenarnya untuk pengetahuan memang namanya spain tapi sebenarnya pada abad ke 16 dia bukan spain dia ada satu ni dipanggil uh, Castilla dan juga aragon dia bergaduh dua-dua ni Eh, tapi pokok menyelesaikan pergaduhan ni buat apalah bergaduh-gaduh nak berebut-rebut tanah pergi kat luar tepi, menjajah kat luar daripada Spain dan Portugal ni. Ha hmm? Portugal dan Spain bergaduh merebutkan tanah. Portugal bersama dengan uh, apa nama England uh, UK lah England ni uh, uh, gaduh lawan dengan uh, Spanyol bersama dengan Perancis disokong oleh Itali ha uh, dia bergaduh-gaduh. Hmm? bergaduh tak habis-habis. Ha, tapi pada waktu itu bila mereka dah mula menemukan wilayah-wilayah baru, ha, mereka tak bergaduh lagi Kurang bergaduh. Ha, sebab mereka mula menjajah ni negara-negara dia yang mula di, akan dijajah. Tepi-tepi persihiran di kawasan barat ni. Mauritania, ini semua menjadi mangsa ha, kepada Portugal dan Sepanyol. Termasuklah ha, ini, wilayah ini. Ha, di tengah, di Caribbean ini. Ha. Ha, di Bahamas ni, di Jamaica, Puerto Rico, Honduran ha, Ni semua kawasan-kawasan yang dijajah oleh kuasa barat Sehinggalah satu dunia dijajah oleh kuasa-kuasa barat ha, Penjajah terkenal barat adalah seperti Britain, Perancis hmm? Dan kita terima lah hakikatnya bahawa Britain ni paling banyak sekali yang menjajah dekat dunia ni sebab kita lihat bahasa Inggeris bahasa utama di dunia. Uh, itulah dia. Itulah sebabnya. Hmm. Uh, paling banyak sekali sampaikan ada istilah orang putih kata uh, the sun the sun matahari eh yeah? the sun never set on the british empire ha huh? in uh, the british empire on the british empire yeah? uh, matahari tidak pernah tenggelam di wilayah di empire british uh, punya luasnya empire uh, British ni sampai kan matahari tu tak pernah tenggelam uh, dalam istilah begitu. Ni hmm? sebab luasnya. Begitu juga Perancis ha? dan bila Perancis menjajah uh, di, di sesuli pula dengan Itali di kawasan-kawasan Afrika ni. Uh, ni Afrika ni habis semua kena jajah. Ha Bisa Afrika dipanggil apa nama the ada, uh, ada istilah lain saya terlupa dalam kepala otak saya tak dapat nak ni hmm? uh, saya tak ingat nah. ada kepala otak saya tak boleh ingat ada istilah tu ya. Uh, dia dia punya apa? Hmm, tak puas hati saya tak ingat ni. Tapi saya memang tak, tak ingat tu. Hmm, tengah bercakap ni. Uh, jadi di situlah berlakunya. Uh, dunia uh, penjelajahan dan juga penjajahan. Eh? Sehinggalah berlakunya perang uh, dunia kedua untuk pengetahuan semua. Lebih-lebih lagi untuk pengetahuan pada abad ke-18 di England berlaku revolusi industri. Revolusi industri ni adalah satu kaedah di mana kilang-kilang mesin-mesin ah -mesin, uh, di direka. Uh, jadi mereka telah mencipta mesin. Jadi mesin ni me mengeluarkan banyak hasil. Jadi mereka memerlukan pasaran. Bila mereka memerlukan pasaran, mereka mesti menjajah negara lain. Uh, ini yang berlaku penjajahan kepada negara China oleh England. Uh, British dalam uh, dalam perang candu mereka. Uh, ini semua punca dia. Uh, daripada England uh, ni. begitulah. Uh, dan sebagainya. Okey. Ah uh. Ada soalan? Nak tanya? Ha, saya laju je lah. Ha, itu je lah setakat ini je lah. Ha? Ha, itu tu? Ada ada soalan-soalan nak tanya? Hmm? Satu jam je lah Eh. Ha. Ha, ada soalan-soalan? Soalan? Lepas ni apa ni? Dr. Yunus je, dia kata apa eh? Dia masuk balik ke tahu macam mana? Saya pun tak tahu. Hmm. Oh, habis macam tu je? Haa, uh, okey. So... Haa, uh, ada nak tanya soalan apa-apa? Nah, nah boleh, apa-apa... Haa... Apa-apa uh, soalan nak tanya? Hmm. Laptop saya sampai sekarang tak boleh buka-buka lagi. Hmm. On-off, on-off dah hilang, langsung gelap. So, screen-nya. Hmm, hmm, hmm. Doktor, minta okay. ya, boleh lagi ya. nanti? Ha? Haa, uh, nota. Flag? Ha -ha, ah, ah, boleh boleh boleh. Ah, ah, saya bagi pada Dr. Yunus Eh. Ya? Bagi, okay, bagi, bagi saya masa ya. Eh. Bagi saya masa ya. Eh. <tuk> ah, ah, okay. ah, okay. ah So kita tak ada lagi kotlah. Ah jumpa selamat hari raya. Berjumpa lagi di lain masa mungkin tak ada lagi kot jumpa kamu ni dah. Eh dah nak graduate pun ni. Eh? Hmm apa nama ni kita pun dalam pandemik ni Opsi pun tak pergi. Ah, nasib lah eh. Tapi tak apa. Hmm. Ah, semua boleh berjalan eh. Online kita boleh buat kelas lagi kelas secara online. Okay, saya sudah ada dengan abang Bella itu. Oh ada Assalamualaikum dan selamat sejahtera, selamat petang, selamat okay, hari. Doktor nanti kalau nota nanti dah ada dalam MyGuru kan? Ah MyGuru. Saya bagi pada Dr. Yunus nanti Dr. Yunus masukkan dalam MyGuru eh. Boleh eh. Mmm okey. Dobul lagi eh. Terima kasih doktor. Okay. Selamat Hari yeah, Raya. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah.